إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا رضينا ربا بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم اكرمنا منك من نور الفهم واخرجنا من الظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علوما تنفعنا في الدين والدنيا والآخرة سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا زدنا علما نافعا وعملا صالحا مقبولا ورزقا حلالا واسعا طيبا مباركا وأنت خير الرازقين صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah wa syukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah wa la hawla wa la quwata illa billah ma ba'du. Al-mukarramun, tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatizah, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, pengerusi surau beserta AJK-nya, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, muslimin muslimat, jamaah surau kita yang insya-Allah dirahmati Allah sekalian. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini sekali lagi Allah memberikan perkenan kepada kita semua untuk dapat kita bertatap muka, bersatu hati, bersilaturahim, duduk ramai-ramai kita sekejap untuk kita zahirkan rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas sehari lagi kesempatan untuk kita mengumpulkan bekalan-bekalan yang baik, amalan-amalan yang saleh sebelum kita tinggalkan dunia ini untuk selama-lamanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sadaqallahul azim. Maksud ayat itu lebih kurang, dan berbekallah, dan sebaik-baik bekal itu adalah taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang lain Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard wa'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Maksud ayat itu lebih kurang, dan bersegeralah kalian untuk mendapatkan ampunan dari Tuhan kalian dan juga syurga yang luasnya itu seluas langit dan juga bumi, diperuntukkan khas untuk mereka yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, Allah itu yang menciptakan syurga. Allah juga menciptakan neraka. Allah memberitahu kepada kita segala kenikmatan syurga yang tidak tergambar itu. Dan Allah pun beritahukan perihal peritnya azab api neraka yang tidak tergambar itu. Allah nak kita masuk syurga, Allah bagi tipsnya kepada kita, sebaik bekal untuk kalian masuk syurga yang luasnya itu seluas langit dan juga bumi, itu adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sebagai seorang muslim, sebagai seorang mukmin, tahulah, kena tahu takwa itu apa. Ya, alhamdulillah setiap minggu dia menjadi rukun khutbah yang pertama dan juga kedua yang sudah diingatkan kepada kita oleh Tuan Khatib. Takwa itu paling tidak definisinya melaksanakan apa yang Allah perintah dan meninggalkan apa yang Allah larang. So jangan dipilih-pilah, jangan dipisah-pisah. Maksudnya apa? Bukan setakat melaksanakan apa yang Allah larang, termasuk meninggalkan melaksanakan apa yang Allah perintah, termasuklah kita meninggalkan apa yang Allah larang. Jadi tuan-tuan, itu begitu memang perintahnya. Ada tak orang sembahyang tapi lepas tu rajin melakukan maksiat? Ada. Orang dia solat, dia mengerjakan perintah dari Allah SWT, tapi lepas tu dia langgar semua. Yang tak boleh dia bagi boleh juga. Yang haram dia bagi halal juga. Yang fitnah dia rasa benda tu biasa juga. Semuanya lah. Padahal solat itu dan perintah Allah dilakukan. Ada tak yang tak melakukan apa yang Allah larang, tapi tak juga melaksanakan apa yang Allah perintah? Ada juga. Orang tu tak berzina, dia cari rezeki yang halal, dia tak sebar benda yang tidak baik, dia tidak fitnah, tapi tak solat, tapi tak puasa. Ada tak? Ada. Jadi jangan dipisah.
pisah perkara tersebut. Alhamdulillah, tuan-tuan, secara zahir, secara mata kasar, kita sedang melaksanakan ketaatan itu. Yakni ketakwaan itu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni apa dia? Melaksanakan apa yang Allah perintah dengan kita duduk solat. Allah perintah kita untuk zikir, kita berzikir. Allah perintah kita untuk doa, kita doa. Kita berada di majlis yang Allah banggakan kita di hadapan para malaikat semuanya. Kita berada pada majlis itu. Dan apa lagi kalimat yang boleh kita panjatkan pada Allah melainkan kalimat pujian itu. Alhamdulillah. Dia Alhamdulillah ni, kalau kita tengok pada tafsir suratul Fatihah, kan ayat yang kedua daripada surah Al-Fatihah itu apa? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dia ada beza kalimat hamdun dengan syukrun. Walaupun kita selalu ucapkan syukur Alhamdulillah, syukur Alhamdulillah, tapi ada beza antara hamdun dengan syukrun. Ini kata ahli tafsir, ahli bahasa. Mereka menyatakan syukrun itu, kalimat syukron ataupun terima kasih terjemahannya itu, kalimat yang kita ucapkan atas permintaan yang kita minta. Contoh, saya perlukan air, katalah begitu ya. Diberikan pada saya air, lantas saya katakan terima kasih banyak-banyak. Itu syukrun. Tapi hamdun, pujian dan rasa terima kasih itu kita panjatkan pada Allah Subhanahu Wa Taala secara total. Baik perkara yang kita minta ataupun yang kita tak minta. Itu dia, hamdun. Contoh kata, tuan-tuan tak pernah minta oksigen, tapi diberikan secara free kepada kita oksigen. Tak pernah, ya Allah, Allah marzukna jantung, warzukna paru-paru, warzukna buah pinggang. Kita tak pernah minta itu. Tapi dia bekerja untuk kita 24 jam tanpa henti. Ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tak pernah Allah marzukna samak. Contoh kata, rezekikan kepada kami ikan. Tapi Allah peruntukkan pada kita ikan yang tak habis-habis. Dan juga segala kenikmatan yang lain. Termasuklah perkara yang kita tak minta. Apa dia? Yang kita rasa benda tu tak ikut apa pada keinginan kita. Contoh kata sakit, contoh kata bankrupt, contoh kata rosaknya rumah tangga ataupun yang lain. Kita tak pernah minta hal itu, tapi diberikan kepada kita. Kalau dah nama itu dari Allah, bagi orang beriman itu semuanya baik. Walaupun tak semudah ngomong, walaupun tak semudah cakap, memang itu datang dari lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasa kita ulang perkara itu, tuan-tuan. Apa yang Rasulullah rasakan takjub sangat pada orang beriman, sebab apa yang menimpa kepada orang beriman, semua perkara itu baik bagi diri dia, bagi diri dia. Kalau apa yang kena pada dia itu kesenangan, kemewahan, kebahagiaan, maka dia itu bersyukur. Itu baik bagi dia. Kalau ditimpakan padanya benda yang dia tak suka, darra bahasa hadisnya tu, bahasa Arabnya, benda yang dia tidak minat, benda yang dia tak minta pun, benda tu jadi dekat dia, fasabara, maka dia itu bersabar, kana khairun lahu, itu pun baik bagi diri dia. Artinya tak ada yang buruk lah. Kalau Allah dah tentukan, dah masuk campur tangan Tuhan untuk segala benda yang kita tak minta tapi jadi juga, itu artinya baiklah bagi kita. Rasulullah selanjutnya bagi tahu apa? Walaysa zalika li ahadin ghairal mu'min. Dan kamu tak akan jumpakan perkara itu melainkan orang tersebut beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. So iman itulah yang menjadikan kita ni melihat segala situasi yang terjadi itu baik bagi diri kita. Walaupun nampak macam kita tak suka, tuan-tuan. Tuan-tuan tahu kalimat Alhamdulillah ala kulli hal. Kita belajar benda tu ya pada ustaz-ustaz. Alhamdulillah ala kulli hal ini biasanya diucapkan ketika kita mendapat musibah. Kalau tuan imam kita jadi imam kat sini, kadang-kadang bila kita ucapkan tasbih Alhamdulillah, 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 sebelum masuk Allahu Akbar tu apa? Alhamdulillah ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'matin, Allahu Akbar. Segala puji bagi Allah atas segala situasi dan apa saja situasi dan juga segala kenikmatan, Allahu Akbar. Baru masuk Allah tu yang maha besar. Jadi tuan-tuan, pernah waktu saya belajar di Kairo dulu, itu pertama kali saya belajar kalimat Alhamdulillah ala kulli hal ini. Ya. Macam mana cerita waktu tu hari Jumaat lah, hari cuti. Jadi dekat dengan rumah saya ni ada satu tempat namanya Su'us Sayyarat, Suq As-Sayyarah. Tapi orang panggil, orang Mesir panggil Su'us Sayyarat. Mungkin ada ustazah kita kat sini yang ingat bahasa Mesir dulu. Jadi suq tu pasar kereta, Su'us Sayyarat tu pasar kereta. So dia bukan jual sayur ke daging ke, tapi kereta yang dia jual. So bila dah jual kereta, tuan-tuan, kawasan yang diperlukan tu luas, besar. Kalau kita totalkan kawasan itu macam
5 ke 6 padang bola yang standard dunia itu. Besar kawasan dia. So qadarullah hari Jumaat itu kawan-kawan kat rumah tu kata jomlah kita tak payah masak lah. Yang bertugas hari tu malas dia nak masak. Kita turun bawah, kita pergi kedai Bang Bobby. Satu kedai tu nama Bang Bobby. Ada satu menu dia digilai oleh ramai student di waktu itu. Nama dia ayam ayam Aladin. Dia punya ayam tu besar 2 penumbuk saya. Dia punya nasi pun dia bagi banyak juga. Sekali dengan sambal yang super lah untuk kita waktu tu. So student benda macam ni dia suka. Murah, meriah. Ya tuan-tuan, so kita putuskan jom kita pergi Bang Bobby, jom. So kita turun tuan-tuan. Biasanya kalau tak ada suk sayarat tu, kita akan lalulah jalan yang okey sikit, proper sikit. Tapi sebab penuh tu, dia orang decide untuk ambil shortcut. Jadi nak lalu shortcut ni, dia ada satu divider, panjang divider tu. Kalau kita ukur-ukur dia, sampailah dekat kita punya pusat ni, dia punya divider. So kawan-kawan saya semua melompat lah. Melompat, lepas, semua lepas. Saya ni masa tu taklah sadur macam sekarang tuan-tuan ni. Masa tu okey lagi saya punya badan, body ni. Jadi bila semua lepas, saya confident lah lepas. Dia orang lepas semua, tahu-tahu saya lalu ni, tak lepas. Tak lepas, bergolek saya jatuh depan orang Mesir yang ramai-ramai tu. Lepas tu orang Mesir terkejut. VA. Istilah bahasa sana lah. Ada apa ni? Cakap kan? Saya cakap tak ada apa-apa. Mafish harga, tak ada benda. Fi garah dia tanya. Ada tak luka? Lah mafish garah kata. Tak ada luka. Lepas tu yang tanya fi garah ni, ada luka ke tak ada ni, dia pergi pusing pandang kawan-kawan dia yang ada kat keliling ni, bukan kawan lah, orang yang jual kereta keliling, cakap fish garah, tak ada luka. Alhamdulillah ala kulli hal. Waktu tu tuan, otak saya cakap, aku jatuh ni. Kenapa cakap alhamdulillah pula? Sebab saya tak belajar lagi hadis ni tu. Tak tahu, faham tuan saya cakap innalillah ke apa benda ke kalimat dia, alhamdulillah ala kulli hal. Jadi kat situ saya belajar, masya-Allah. Ternyata walaupun nampak jatuh ke, lecet ke, malu depan orang ke, tak. Kalau kita itu sabar, redha dengan situasi itu, apa kebaikan yang kita dapat? Pastinya pahala dan juga ampunan dosa dari Allah Subhanahu Wa Taala. Itu benda kecil. Sekarang kita nisbahkan dengan benda besar, penyakit ke, bankrupt ke, apa saja ke, kembali kita puji Allah Subhanahu Wa Taala sebab pasti Allah nak kita. Kadang-kadang Allah punya rindu kat kita, bahasa klisenya apa? Diberikan kepada kita ujian. Contoh saya duduk sini ni bukan saja duduk, sebab Ustaz Tunggul tak boleh nak berjalan sekarang, tak boleh nak datang. Dia bulan lepas di Hospital Tengku Ampuan Rahimah, ditahan sebab serangan jantung, ada pneumonia, kemudian kena pula penyakit buah pinggang, terpaksa buat dialisis. Waktu tu 3 kali. Alhamdulillah readmit balik, masuk dalam 2 hari kat hospital, dicek balik, alhamdulillah bacaan kreatinin dari 700 turun ke 420. Dia kata, pak cik tak payah buat dulu yang namanya tapak tu, fistula tu. Kita hold dulu, tengok 2 minggu ke depan macam mana bacaan darah. Dia kata macam tu. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, situasi ini tuan-tuan Allah berikan ujian. Saya tu dalam sebulan ni deg-degan. Faham deg-degan tu bahasa Jawa tu, berdebur je, risau aja apa nak jadi dengan bapa ni. Kadang ya Allah dia tak boleh jalan apa segala macam, begitu risau. Tak ready lah, mudah kata tu, ditinggal oleh dia. Jadi tuan-tuan, bestnya orang diberikan ujian ni, kita tahu kat mana kita nak rujuk, nak balik ke mana. Jadilah kadang sujud kita walaupun sunnah tu ya Allah, dia boleh jadi lama. Jadilah kita tahu tahiyat akhir kita itu tuan-tuan, bukan setakat doa Allahumma inna na'udzubika min azabi jahannam, tak cukup. Bahagi waktu lebih pada itu lagi kita suka. Allahumma Rabban nas azhibil ba'sa, ishfi bapa ya Allah. Ishfi bapa ya Allah, anta syafi, engkau tu maha penyembuh, sembuhkan bapakku ya Allah. Fa innahu la shifaa illa shifaa'uk. Dia jadi gitu. Sujud kita jadi lama, doa kita lagi makin khusyuk, lagi Allah suka, lagi Allah sayang. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, alhamdulillah kita syukuri ini situasi ini, apa saja Allah berikan pada kita. Nak kalau dibuka hijab kita sekarang ini, kita boleh nampak alam di sebalik mata kasar kita. Pastilah kita tahu Allah sedang peruntukkan untuk kita begitu banyak anugerah, yang mana dari anugerah itu boleh menjadi bekalan kita untuk menuju ke akhirat sana. Tuan-tuan, ini yang pertama. Selawat serta salam kita panjatkan ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khatimul Anbiya, Khatimul Mursalin, penghulu segala nabi, nabi yang sangat kasih, yang sangat sayang pada kita umatnya.
Bukti besar Rasulullah cinta pada kita, ditinggalkan pada kita sunnah selain Al-Quran itu. Sunnah itu jalan, sunnah itu guidance, pembimbing kita yang akan membimbing itu untuk kita tahu apa dia action yang perlu kita lakukan, yang boleh kita lakukan. Bangkit dari tidur, bawa ke tidur balik. Seandainya tidak ditinggalkan pada kita sunnah, mungkin kita blur, ya, apa benda perkara yang boleh kita lakukan dalam 10 hari daripada awal bulan Zulhijjah. Kalau tak diberitahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 10 hari awal bulan Zulhijjah ni adalah hari yang paling Allah suka orang melakukan ibadah di dalamnya. Jadilah kita mungkin termasuk di antara hamba-hamba Allah yang lalai. Jadi syukurilah status kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah ditinggalkan pada kita sunnah-sunnah itu, jalan-jalan itu, ya, lampu suluh itu. Ada satu doa tuan, saya fikir doa ini terakhir pertemuan kita November tahun lepas. Waktu tu pun ceritanya Ustaz Tunggul sakit juga. Jadi tuan-tuan, saya share waktu itu satu doa, yang mana doa ni kata tuan-tuan imam kita dah biasa dibacakan kat masjid-masjid surau-surau. Tapi saya secara peribadi baru je dengar doa ni tahun lepas. Dekat mana pertama kali saya dengar? Di surau Ihsaniyah, Kampung Melayu Subang. Pun gantikan kuliah Ustaz Tunggul Wahidin juga waktu itu. Nama tuan imamnya Tuan Haji Nasir. Tahu-tahu dalam lepas subuh tu, waktu kuliah subuh, lepas subuh ngimamkan tu, waktu dia baca doa, ada terkeluar daripada mulut dia doa bunyinya, Allahumma rzuqna mutaba'ata sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran, zahiran wa batinan ila akhirih. Agak sedikit panjang doanya. Tapi saya kaget. Wah, ada doa macam ni bunyinya, ya. Apa maksud doa tu? Ya Allah, tolonglah kami, rezekikan kami agar kami dapat ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dari awalnya hingga akhirnya, baik yang secara jelas ataupun secara nyata ataupun tidak. Itu permohonan kita pada Allah. Merayu pada Allah agar direzekikan untuk dapat ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. So saya kagetlah lepas tu. Cakap, Tuan Haji dapat doa ni dari mana? Banyak. Dekat pondok-pondok semua pun dah doa dengan doa ni. Kat kitab kuning pun ada doa ni, dia kata. Oh, kok saya baru dengar, saya cakap. Wallahu alam. Saya cakap saya ganti kuliah Ustaz Tunggul dah banyak kali dah, baru dengar kali ni. Ya, agaknya mungkin waktu sebelum-sebelumnya tuan imam tu masa doa saya ngantuk ke apa, Allah Taala alam, tak pasti. Tapi doa tu cantik tuan. Sebab apalah, untuk apalah pangkat kita ni sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau kita tak cinta, kalau kita tak asup sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau dipikir-pikir, doa itu cantik tuan-tuan. Bayangkan, minta direzekikan agar ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Allah tak rezekikan untuk kita ikut sunnah Nabi, setakat minum baca bismillah dan alhamdulillah, kita sudah dengan itu pun kita rasa leceh sangat nak buat. Yang ada, aduh lambat sangat minum macam tu. Contoh kata ada kowe kat rumah kita. Mana rumah tak ada kowe? Mana rumah tak ada kuku, tuan-tuan sekarang ini, ya? Sebelah mesin kowe kita tu meja makan kita. Ada kerusinya kat situ. Jadi kita pergi mesin kowe, kita tekan saja mesin itu dengan tanpa bismillahnya, dengan tanpa duduknya, glek macam tu, settle sudah. Ada tak yang seperti itu tuan-tuan? Ya, mungkin ada. Kalau bahasa Ustaz Tunggul ni tengok, kok senyumnya mencurigakan. Artinya adalah yang buat seperti itu. Jadi tuan-tuan, ada. Itu sunnah kecil. Kalau tak direzekikan, kita rasa benda tu leceh. Kalau Allah rezekikan, jangankanlah yang remeh-temeh seperti ini. Yang besar, contoh kata, kita ambil besarlah. 10 hari awal bulan Zulhijjah ni kita dah ada goal setting kita, ya. Sebab hari ini sangat special, istighfar saya kena 1000 kali. Selawat saya kena 1000 kali. Sehari ngaji 1 juzuk Al-Quran. Kena ada timing dengan anak untuk sama-sama kita wirid, zikir, baca Al-Quran ataupun apa saja. Puasa 9 hari. Tak dapat 9 hari, tarwiyah dengan Arafahnya. Tak dapat tarwiyah, Arafahnya. Abang, kakak, longah, uda, usu kena puasa pada hari tersebut. Korban itu ada dalam kita punya list untuk apa. Semua ada. Itu semua sunnah. Tapi dia jadi kecil kalau Allah rezekikan kita untuk dapat ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi minta tuan-tuan, minta pada Allah Subhanahu wa taala. Ruginya apa? Kalau kita tak ikut sunnah ni, ruginya apa? Saya beritahukan pada tuan-tuan 2 dalil. Pertama dari Al-Quran, yang kedua dari hadis sallallahu alaihi wasallam. Yang mana rugi ni mungkin kita tak rasa sekarang. Kita rasa superior nanti waktu kita dah tinggalkan dunia ni. Pertama tuan-tuan perhatikan satu ayat Allah Subhanahu wa taala. Saya buat setting sekejap. Ya, ayat Allah SWT, dan ayat ini dikenal oleh sebagian jemaah dengan ayat pengasih. Biasanya
bulan Maulidur Rasul atau bulan Rabiul Awal kita selalu dengar. Apa ayatnya bunyinya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Sadaqallahul azim. Katakanlah wahai Muhammad, kalau kalian itu kepada siapa? Kepada umatmu. In kuntum tuhibbunallah, kalau kalian itu cinta kepada Allah. Kan begitu? Kasih kepada Allah. Maka tips agar kita mendapatkan kasih Allah balik itu, cara tackle Allah tu macam mana? Fattabi'uni. Maka kalian itu jangan bertangguh untuk ikut aku. Ikut siapa? Kata ganti dia, kata ganti saya kat sini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan bertangguh untuk ikut aku. Nak ikut macam mana Rasulullah? Secara jasad kita dah tak nampak depan mata kita. Rasulullah sudah tertanam di bumi Al-Madinah Al-Munawwarah, beribu kilometer daripada kita. So nak ikut apa? Ya jelas, sunnah-sunnah yang ditinggalkan pada kita. So kalau kita dapat ikut sunnah Nabi SAW, pertama apa hadiah yang kita akan dapatkan? Yang kita kata rugi kalau kita sampai tak ikut sunnah Nabi ni. Pertama, cinta Allah. Yuhibbukumullah, ayat selepas itu. Nanti Allah akan cinta kepada kalian. Nanti Allah akan kasih kepada kalian. Allah redha, Allah rahmati kalian atas sebab kalian ikut sunnah Nabi SAW. Dan kalau Allah sudah redha tuan-tuan, apa hadiah selanjutnya? Bukan diberikan kepada kita dunia. Dunia ni kecil sangat nak dibandingkan dengan kehidupan akhirat yang kekal abadi. Perbandingannya semua kita dah tahu. Tak lepaslah sebelah sayap nyamuk tu dunia dengan akhirat perbandingannya. Tak lepaslah setitik air daripada samudera yang sangat-sangat luas itu. Yang kita kejar ini sedikit, ini titisan air. Samudera itu kehidupan akhirat kalian. So kalau Allah nak bagi dunia, alah tak payah sembah Allah pun Allah boleh bagi. Bahasa mudahnya seperti itu. Tapi Allah bagi apa bukti ampunan dari Allah kepada kita? Wa yaghfir lakum dzunubakum. Dan Allah akan ampunkan untuk kalian dosa-dosa kalian. Perhatikan tuan-tuan puan-puan, kalimatnya dzunub, bukan zambun, bukan zambani ataupun zanbaini, tapi dzunub. Artinya dosa-dosa. Satu dosa dipanggil zambun wahidun, dua zanbani ataupun zanbaini, 3, 4, 5, 100, 1000, sejuta, dia akan jadi jamak dzunub. Per sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selain dapat benefit yakni pahala dan juga redha Allah, dapat ampunan dosa. Doh, ada kan dia punya dalil kata bismillahirrahmanirrahim, kita minum alhamdulillah. Kalimat alhamdulillah tu cuba fikir tuan. Tadi kan kita katakan hamdun tu segala pujian kita peruntukkan total kepada Allah atas perkara yang kita minta dengan tak minta. Cuba tuan tengok seteguk air ni berapa ribu orang yang kerja untuk kita. Fikir aja. Contoh, fikir aja tuan-tuan. Siapalah yang buat cawan ni, mungkin beli dekat Eko, produk itu semua datang daripada China. Contoh kata macam tu. Kat sana berapa ribu orang kilang yang kerja untuk kita, biar dapat cawan yang cantik untuk dapat kita minum. Dia punya proses pengiriman pada kita tu guna kargo kapal. Berapa ribu orang yang kerja untuk buat kapal tu. Kapal perlukan minyak. Berapa ribu orang yang kerja dekat syarikat minyak tu. Sampai dekat Malaysia, perlu jugalah alat-alat logistik untuk hantar ke tempat-tempat ataupun ke kedai-kedai dia. Lori diperlukan, driver diperlukan. Apa lagi tuan-tuan yang kurang daripada rezeki yang Allah berikan kepada kita? Masuk dekat kita punya mulut ni, dapat telan saja ni pun satu kenikmatan. Tuan-tuan, berapa ribu urat saraf yang kerja untuk bagi tahu ini air sangat-sangat sedap tuan-tuan. Begitu. Itu hamdun, alhamdulillah. Itu pun kita rasa leceh untuk kita buat. Jadi kita katakan persunnah itu kalau kita remehkan, kecil ya sunnah ya, tak dosa kalau kita tak buat, dah buat dapat pahala. Contoh kata macam itu kan tuan, bahasa kita, bahasa klise kita, rugi. Itu kerugian kita yang pertama. Jadi sebab itu tuan, jadikan anak kita cita-cita mereka nak jadi apa, pilot ke, bankers ke, profesional macam mana pun, sunnah-sunnah yang simple tu buat dia orang tu macam ni je, macam kacang goreng aja. Untuk dia orang buat, nak tengok cermin apa baca sunnahnya, pakai baju lepas baju apa dia punya sunnah, masuk jamban keluar jamban apa bacaan doa dia, nak tidur bangkit tidur macam mana. Kalau boleh datang dari bapaknya yang bagi kepada mereka contoh-contohnya, biar selepas itu ada pegangan yang kuat, biar mereka itu bangga dengan nabinya sallallahu alaihi wasallam. So itu yang pertama, dalil dari Nabi dari Al-Quran yang menyatakan
Kalau rugi seandainya kita meremehkan sunnah-sunnah yang sudah ditinggalkan pada kita. Yang kedua tuan, ini hadis agak panjang, tapi kita ambil kata kuncinya saja dari Sayyidina Anas bin Malik, sahabat Rasulullah, merangkap khadam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang memberitahu kepada kita akan satu bentuk kegembiraan yang didapatkan oleh para sahabat ridwanullah alaihim selepas mereka mendapatkan nikmat iman dan juga Islam. Dikatakan tak ada kalimat yang lain selepas kita dapat iman Islam melainkan kalimat inilah yang kami sangat-sangat happy. Apa dia? Kalimatnya anta ma'a man ahbabta. Ini bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkau akan dikumpulkan bersama dengan siapa orang yang kau cintai, dengan siapa yang kau cintai. Tuan-tuan nak ngumpul dengan siapa dekat syurga sana? Nak berjiran dengan siapa dekat syurga sana? Pertanyaan simple. Takkan tak ada hati kita nak berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mesti mau, mesti nak. Jadi sunnah-sunnah itu kita kena genggam, kita kena gigit tuan-tuan, minta betul direzekikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, anta ma'aman ahbabta. Kemudian yang bestnya dalam kalimat tu dikatakan apa? Saya tak mampu untuk melakukan apa yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tuan-tuan tahu, Sayyidina Abu Bakar tu betul-betul nak ikut Nabi sampai segala perkara semua nak ditiru. Saya tak mampu nak ikut seperti mana Sayyidina Umar Al-Khattab kalau dia itu mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mampu? Tuan-tuan, Sayyidina Abu Bakar tu tak ditinggalkan apalah untuk dirinya, untuk keluarganya, semua untuk Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya 100% dikeluarkan untuk Nabi. Sebiji-sebiji dia nak ikut. Mudah kata. Level Sayyidina Anas bin Malik tu pun tak dapat nak ikut. Apa lagi kita tuan? Kita tak dapat nak ikut Nabi kita bulat-bulat sallallahu alaihi wasallam. Banyak sangat kemuliaan yang ditinggalkan dekat kita sampai kita tak larat nak ikut. At least Nabi minum baca bismillah, ya Allah, Nabi buat benda ni, ya Allah, aku cinta Nabi, ya Allah, tak dapat nak buat yang banyak, bismillahirrahmanirrahim. Sebab cinta. Sebab orang kalau cinta itu kita mengidolakan macam mana? Kan nak ikut sebiji-sebiji. Ada yang suka Messi sini? Ketuan tak kenal Messi? Messi tuan, pemain bola tu. Hello? Macam nak makan orang semua ni. Kenal Messi pemain bola tu kan? Tanya anak kita, Cristiano Ronaldo contoh kata. Apa anak-anak kita tiru kalau main bola? Tuan Imam kita ikut. Kalau golkan bola macam tu, macam tu. Ada tak yang buat? Anak-anak kita pun ada yang buat. Dekat rumah mesti ada jersey Cristiano Ronaldo, kemudian Messi, Lionel Messi, kemudian ada Manchester United. Itulah yang paling ala kadar kat Malaysia ni, MU. Liverpool contoh kata. Kan begitu. Diorang kenal kita pun tidak, appreciate kita pun tidak. Cakap just thank you saja pada kita. Tapi yo-yo kita beli kat Al-Ihsan ni, dekat Shopee-nya ataupun yang lain-lainnya. Nabi ni kalau kita ikut tuan-tuan, punyalah Rasulullah tu bangga dengan kita tuan-tuan. Dan tak cukup dengan itu, dapat pahala satu, dapat ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, minta wasilah kita baca bismillah, alhamdulillah, sebelum tidur baca ini, kita wuduk, apa segala macam, menjadikan kita dapat berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan-puan sekalian, berkenaan sunnah ini, saya ingat pada catatan saya terakhir pada bulan November lepas, saya ada sampaikan satu kisah yang terjadi di Saujana Utama. Seingat saya memang saya sampaikan kisah itu. Kisah ini nampak tak logik tapi jadi juga rupanya. Ya. Siapa yang mengisahkan pada saya kisah ini? Seorang kakak namanya Kak Wan Fauziah. Wan Fauziah binti Wan Soleh. Saya beritahu komplit nama dia. Dia siapa? Dia Ketua Muslimat Masjid Saujana Utama. Profesinya, selain dari suri rumah, dia bawa van sekolah. Dia ada 10 biji van. So salah satu van tu dia drive, jemput budak sekolah. Budak sekolah yang dijemput umur 13 tahun, 14 tahun, Form 1, Form 2. Itu yang dijemput. So kakak ni, dia berazam, ya, bila dah PKP, dia sakit, van sekolah tak boleh jalan, kena apa macam-macam lah, kena ambil juga moratorium tu apa segala macam kat bank. Sengsara, susah. Tuan-tuan, bila Allah rezekikan balik, dia masih hidup, dia masih lagi tak diuji dengan penyakit COVID yang kronik ataupun yang lain. Dia kata, lepas ni budak-budak sekolah yang saya bawa ni, diorang tak boleh senyap, tak boleh diam. Sebelum tu standard ni apa? Baca doa, naik kenderaan saja. Nak borak-borak lah, nak tidur-tidur lah.
Tapi tak, akak tak nak biarkan budak-budak ni senyap setengah jam dalam van tu boleh akak buat macam-macam. So dia berazam gitu, nak sama-sama baca Quran ke, nak sama-sama solawat ke, sama-sama tasbih ke, apa segala macam. Itu dia punya azam. Cerita jadi ni tahun lepas tau, bulan Maulidur Rasul. So bila Maulidur Rasul, dengar hari-hari ceramah Maulidur Rasul, dia berazam, okey, sebelum ni sudah Quran, dah sama-sama zikir, hari tersebut dia nak ajak anak-anak ni untuk sama-sama selawat ke atas Nabi SAW. So dia tanya kat budak-budak ni lah, anak-anak, jom kita selawat ke atas Nabi sama-sama ya. Macam tu. Dia cerita kat voice message ni, dekat WhatsApp. Okey cik, jom. Okey, 1, 2, 3. So anak-anak ni baca. Apa yang dia orang baca? Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Yang diajak selawat ni. So akak ni, dia terkejut lah. Terkejut, lepas tu dia tanya, acik ajak selawat, yang tasbih takbir tu nanti dulu. Kan gitu. Korang semayang kan? Semayang acik. Kalau semayang, jom sama-sama baca tahiyat akhir. Boleh. At-tahiyyatul mubarakatul salawatut tayyibatu lillah, bawa ke innaka hamidum majid. Settle tuan-tuan. Syukurnya kita, alhamdulillah, artinya anak-anak ni dipimpin, dibimbing untuk solat. Bacaan solat pun mereka meshi lah. Mudah kata mereka okey. Jalan lah mereka tu. Alhamdulillah. So akak ni tanya balik, yang panjang yang korang baca ni tadi ni, mana satu yang selawat ke atas Nabi? Tuan-tuan, rupanya tu bukan prank tau. Budak-budak ni tak gurau tau. Dia orang blur, dia orang keliru. Mana satu selawat, mana satu tasbih, mana satu takbir, mana satu tahmid, mana satu tahlil, dia orang blank. Untuk dia orang tu semua sama saja sebutannya. Budak-budak ni bukan tak reti nyebut. Kan ada dalam tahiyat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim. Boleh nyebut. Tapi dia orang confused. Tuan bayangkan tu, 13 tahun, 14 tahun, tahun 2022, 1443 Hijriah, tak sampai setahun daripada kita, 30-40 kilometer saja daripada kita. Anak-anaknya dah confused dengan nabinya tu macam mana tuan-tuan. Sebelum kita tinggalkan dunia ni, mudah kata, selawat ke atas Nabi ni tak masuk dalam priority mak bapaknya untuk ditanya hari-hari. Yang dipeningkan reti baca ke tak, reti speaking ke tidak, reti darab ke tidak, macam mana belajar ini, itu penting. Selawat ke atas Nabi, mudah kata macam tu. Ke macam mana? Tuan-tuan, cuba bayangkan, ada tak benda ni jadi, sebelum main handphone katalah, Kak, dah selawat belum? 20 kali, ingat syaratnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, contoh. Naik kereta, lepas kita tawakal tu ala Allah, lepas kita baca subhanallahi sakhkhara lana, jom sama-sama selawat ke atas ni 10 kali. Ada tak paling tidak dalam hidup kita itu selawat ni jadi priority? Bukan diserahkan bulat-bulat dekat ustazahnya kat sekolah, dekat cikgu-cikgunya kat sekolah. Kalau nak kata Malaysia ni tak buat kerja, semua dah buat kerja. Radio cakap pasal cinta Nabi. Dekat apa nama, jangankan radio biasa, yang namanya Suria ke, Hot FM ke, apa Era ke, segala macam, kalau lepas azan tu ada saja selawat-selawat dekat atas Nabi disampaikan. TV pun ustaz-ustaz cerita pasal selawat. Pak ustaznya pun kat masjid pun dah bebel pasal selawat ke atas Nabi. Setiap hari Jumaat tu pun ada ayat yang ajak kita untuk selawat ke atas Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tapi kenapa putera-puteri kita masih asing dengan nabinya? Kalau tak tahu sembahyang tasbih kot tak apalah. Tak buat Isnin Khamis tu rasa tak apalah dulu, tak apa dulu. Sebab masih budak-budak. Tak reti yang namanya bacaan apa, doa pakai pakaian tu tak apa dulu. Tengok cermin macam mana nak baca tak apa. Tapi kalau tak reti selawat ke atas Nabi ni, tuan-tuan nak letak muka kat mana? Tinggal kat Korea ke semua ni? Tinggal kat Jepun ke semua ni? Kan gitu. Gitu bukan bangga. Nampak macam remeh tuan-tuan, tapi itu reality. Nak minta syafaat Nabi SAW, kan gitu. Nak diminta izin dari Nabi agar izinkan kita dapat minum dari telaga Kautsar. Statusnya sudah Sayyidul Ummah, sebaik-baik ummah. Nabinya sudah sebaik-baik Nabi, penghulunya segala Nabi. Tapi yang bergelar Sayyidul Ummah ni tuan-tuan meremehkan hal-hal seperti ini. Jadi itu terjadi tuan-tuan. Mungkin tak terjadi kepada semua, tapi hal tersebut ada. Tuan-tuan kita ni harus letak rasa segan, rasa malu dekat Allah Subhanahu Wa Taala yang sudah takdirkan kita berstatus sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan bayangkan, kita berada di tahun-tahun ini, contoh kata, yang tertulis untuk kita ni jadi orang kafir. Bayangkan,
kita ni tak jadi orang Islam. Tuan imagine itu. Untuk mensyukuri status kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, paling tidak selawat tu harus menjadi priority. Ini momennya tuan-tuan. Ada 10 hari yang Allah paling suka kita melaksanakan amal soleh. Kita dah lepas 2 hari ini. Lepas 2 hari. Artinya dalam 2 hari ini kita boleh buat postmortem. Kita boleh tengok macam mana aku ya, dibandingkan dengan sebelum masuk 1 Zulhijjah tu aku macam mana. Lagi baik ke lagi teruk? Ke sama je. Kalau sama je Nabi kata, rugilah. Kalau lagi teruk, hari tu boleh jemaah, sekarang ni tinggal jemaah rasa okey-okey saja, tu namanya celaka. Kata macam tu, harus ada postmortem pada diri kita. Ya Allah, kuatkan aku ya Allah untuk dapat lakukan ketaatan. Kuatlah. Kita rasa tak boleh nak upgrade ketaatan pada 10 hari bulan Zulhijjah ni, minta Allah kuatkan kita untuk dapat tinggalkan maksiat. Itu tuan-tuan, ada satu doa. Doa ni ada kat dalam kereta saya. Saya pernah beli satu Quran kecil dari Cairo dulu, tahun 2016, untuk kenang-kenangan lah. Poket Quran, memang niatnya nak letak dalam kereta. Kalau kita beli Quran mushaf dari Saudi, tuan-tuan, kita tak jumpa doa khatmul Quran tu, tak ada. Doa khatam Al-Quran tak ada. Kita dekat Malaysia, dekat Indonesia ke, itu ada cetakannya. Dan macam-macam versi doa khatam Quran ini. Yang versi Mesir ni ada satu doa terselit kat situ, cantik bunyinya. Apa dia? Merayu pada Allah agar kita dapat meninggalkan segala bentuk kemaksiatan. Bunyi doanya apa? Allahummarhamna bitarkil ma'asi abadan ma abqaitana. Cantik tu. Ya Allah, tolong kesiankan kami. Ya Allah, tolong rahmati kami agar kami dapat tinggalkan segala bentuk kemaksiatan selagi hayat dikandung badan. Kita nak jadi hamba Allah yang tak jadi hamba kepada hawa nafsu, yang tak cinta kepada maksiat, yang tak takut untuk mengingatkan yang batil, tak takut untuk menegakkan yang hak. Itu kita nak jadi umat yang seperti itu. Dan tak bosan melakukan ketaatan. Mudah kata macam tu doanya. Jadi tuan-tuan, puan-puan sekalian, atas status kita sebagai umat Nabi, saya kisahkan satu kisah ini. Itu terjadi. Lantas, kisah ini saya nak sambungkan dengan apa yang sering juga saya share pada tuan-tuan, puan-puan dalam momen ataupun kesempatan saya gantikan kuliah Ustaz Tunggul Wahidin. Ada satu pengalaman saya dengan Ustaz Tunggul, sembahyang dekat Singapura. Saya minta, mungkin kalau ada Singaporean kat sini, tolong kuatkan saya punya kisah ini dengan kesaksian tuan-tuan. Sebab dah ada beberapa jemaah Singapura pun kata memang betul lah dia. Apa dia? Berkenaan respon masjid pada hari Jumaat kepada ayat yang berbunyi innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima. Kita tak tahu bila masa para ulama berijtihad untuk ayat itu dibaca. Punyalah banyak ayat Al-Quran, ada 6,000 ayat Al-Quran, tapi dekat Indonesia, dekat selatan Thailand, di Malaysia kita kat sini, kemudian dekat mana lagi? Dekat Singapura, Brunei, wallahu ta'ala alam, tak pasti, ayat tu dibaca. Di antara sekian banyak ayat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi sallu alaihi wa sallimu taslima. Dibacakan ayat tersebut. Jadi tuan-tuan, yang buat saya kaget waktu berada kat sana itu, tahu-tahu satu masjid tu salawat ke atas Nabi. Saya kagum tuan, sebab tak pernah jumpa situasi macam tu. Tahu-tahu bila ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, hey, kalian yang beriman, selawatlah ke atas Nabi dengan salam yang sempurna, direspon Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. So saya ceritakan kisah ini pada jamaah-jamaah Malaysia. Alhamdulillah, satu waktu ada seorang jemaah daripada Masjid Nahdah, Seksyen 18 Shah Alam. Namanya Tuan Haji Malik, pengerusi masjid tersebut. Dia membenarkan, Li, saya dari Singapura, saya dari Yishun, apa yang Ali cerita tu memang betul. Bila kita dah habis kuliah, tahu-tahu dia ambil mikrofon, dia cakap, jadi kalau boleh jemaah semua buat macam tu lah. Macam tu selesai. Jadi tuan-tuan, itu satu hal. Kemudian ada seorang lagi jemaah dari Bukit Jelutong, Tuan Haji Yaakob nama dia. Kat situ bila kita kisahkan kisah ni, dia cakap, Ali, betul lah, kat Singapura memang banyak masjid, semua pun selawat kuat-kuat lepas dengar ayat tu. Cuma lepas saya hijrah ke Malaysia ni, tahun 2004 dia hijrah ke Malaysia, saya jadi segan pula nak selawat kuat-kuat, sebab tak ada orang selawat. Cuba bayangkan, bila ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, kemudian dia angkat suara Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang kiri kanan dia semua terkejut. Apa benda ni? Apa benda ni? Jadi tuan-tuan, dia segan nak selawat ke atas Nabi. Tengok azan.
Baik, bismillahirrahmanirrahim. Sambung sikit dalam 5 ke 10 minit. Tadi kita bicara soal berkaitan salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bicara soal realiti yang terjadi, anak-anak kita masih asing lagi dengan salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita kempen kan, kita ceritakan berkaitan harusnya kita ini ada rasa cemburu dengan masyarakat Islam Melayu di Singapura sana yang merespon ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima dengan suara yang kuat dan dengan bangga sekali dengan ke atas Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam.
dan kenapa mereka boleh, kita tidak boleh lah. So saya, kisah ini banyak juga saya ceritakan. Ternyata ada beberapa kesaksian daripada Singaporean yang dah jadi orang Malaysia lah, orang Singapura yang jadi mendapatkan Malaysian citizenship. Jadi antaranya Tuan Haji Malik dan Haji Yaakob yang saya sampaikan kepada tuan-tuan. Tuan Haji Malik pengerusi Masjid Nahdah Seksyen 18, Tuan Haji Yaakob di Masjid Jelutong, Masjid Bukit Jelutong. Saya ceritakan, ternyata Haji Yaakob tadi ini dia katakan dulu awal-awal saya hijrah ke Malaysia pun saya selawat kuat-kuat, tapi lama-lama saya segan pula, so saya selawat jugalah, tapi tak berapa nyaring ataupun kuat, sebab tak ada orang pun keliling yang sama selawat macam saya. Tazkirah ini saya sampaikan tuan-tuan, ya, ada satu masjid, ada satu surau, nama tempat itu Alam Budiman, nama suraunya Surau Raudatul Firdaus. Alam Budiman ni kat mana? Ya, mungkin ada yang kenal, ada yang tak kenal. Dekat dengan UiTM Puncak Perdana. Kalau ke depan lagi kita sampai ke Saujana Utama, Eko Grondia, sampai ke Puncak Alam situlah. Jadi surau Raudatul Firdaus ini dalam setahun ini diperkenankan untuk melaksanakan salat Jumaat. Dan surau Jumaat lah. Kita ni masjid ke surau je? Surau surau Jumaat surau Jumaat. So dalam baru setahun inilah ya. Alhamdulillah, kemudian kita diberikan kesempatan untuk menyampaikan tazkirah, ada kuliah juga kat situ dan juga khutbah Jumaat. Satu Jumaat itu saya tazkirahkan benda yang sama, sebiji saya sampaikan pada tuan-tuan. Kemudian kita ajak jemaah kat situ untuk praktis lah hari Jumaat. Dah didesain oleh Allah, setiap Jumaat itu fardu ain, wajib untuk kita berada di masjid bagi yang tak ada keuzuran untuk melaksanakan solat Jumaat. Kan cantik itu kita katakan kalau kita selawat ramai-ramai. Ternyata waktu itu alhamdulillah selawat ramai-ramai lah jemaahnya bila dengarkan ayat tadi. Selesai khutbah, selesai solat, tahu-tahu datang AJK-nya, imamnya, pengerusinya. So yang sampaikan hajat tu adalah Tuan Haji Azman. Apa hajatnya? Dia kata, minggu depan boleh tak Bilal yang bertugas tu sebelum dia bacakan ayat tadi, dia bagi tahu dekat jemaah semua. Contoh dia cakap macam ni lah, kita buat dialog, jemaah sekalian, insya-Allah sekejap lagi ayat ini akan dibaca yang setiap minggu kita dengar. Maksud ataupun makna pada ayat ni lebih kurang Allah dan juga para malaikat pun selawat ke atas Nabi. Hei kalian yang beriman, selawatlah ke atas Nabi dengan salam yang sempurna. Menandakan itu perintah dari Allah SWT untuk kita untuk selawat ke atas Nabi. So kami pihak surau mengharapkan jemaah merespon dengan selawat ke atas Nabi kuat-kuat. So kita seragamkan bunyi bacaan selawatnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Contoh kata buat dialog macam tu. Boleh tak kalau kita buat dialog macam ni? Cakap apa yang tak boleh kan gitu. Satu, kita bagi iklan lain pun boleh kan. Contoh petang ni ada kuliah maghrib oleh ustaz sekian. Besok ada kuliah subuh oleh ustaz sekian. Dekat belakang sana ada tabung untuk masjid ataupun madrasah sekian-sekian. Boleh. Tak rosak kita punya pada khutbah. Nak rosak apa, khutbah pun tak start, khatib pun tak naik atas mimbar lagi. Dia takut kan kalau kena pada apa yang Rasulullah bagi tahu. Kalau kita cakap ke orang ansit, senyap macam tu, nanti faqad laghat, maka hilanglah pahala Jumaat kalian. Bahkan ada sebahagian pandangan ulama menyatakan di atas mimbar kalau khatib sedang menyampaikan hadis kan pasti akan menyatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Yang kat bawah ni jamaahnya ni senyap tak merespon dengan solat kat atas Nabi, tu lagha. Bahasa pada ulama. Duk takut rosak sangat, kenapa? Senyap itu lagha. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian kata, so tak rosak pahala Jumaat. Tak rosak. Boleh. Boleh aja. Dipanggil Jais, panggillah, nanti saya pergi ke sana, saya bagi tahu. Jadi tuan-tuan puan-puan saya ingat benda tu retorik sajalah. Dia setakat cakap saja nak jadi bahan obrolan, bahan bicara macam tu sebelum kita balik. Tapi rupa-rupanya minggu depannya lepas Jumaat tu dikirim kat saya satu video. Kata ini bukti lah. Hari ni kita bagi iklan kat jemaah untuk selawat ke atas Nabi. Cuba tuan tengok ni responnya. Ini videonya. Masjid Surau Raudatul Firdaus Alam Budiman. Ya. Tuan, ini jadi kat situ. So tuan-tuan, sebenarnya kalau kita nak, benda tu boleh je.
Sekarang tuan bagi tahu kat saya, apa contoh tuan lebih minat macam mana? Lebih minat mempertahankan kita punya situasi yang lama ataupun macam ni? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Senyap dia, tengok handphone, layan dia punya ngantuk. Dengan dah halang-halang ngumpul ramai-ramai selawat ke atas Nabi. Nak pilih yang mana? Kau okey yang senyap je? Pertanyaan. Sampai kiamat kalau tuan-tuan tak respon ayat tu dengan selawat ke atas Nabi, tak dosa. Sampai kiamat. Dosa tak? Ya tak. Soalnya dalam waktu yang lain pun kita selawat, tapi kan rugi. Betul kan? Tak jealous ke dengan Melayu kat Singapura sana? Harusnya kita jealous. Jadi sekarang ini tuan, satu yang kita takut, kalau kita kempen benda ni, orang tak respon. Bukan soal orang tak responnya, soal kita mensyiarkan perkara ni. Mungkin responnya dalam setahun ke depan, 2 tahun ke depan, 10 tahun ke depan. At least kita yang bawa anak-anak ni kena tahu tu, respon daripada ayat tu. Kalau ngaku diri kalian itu beriman, ya salawat ke atas Nabi. Kan nanti Jumaat ni kita tak semuanya solat kat sini, solat dekat dengan tempat kerja kita. Kot waktu tu kita dah balik ke kampung, dah mana kampung kita balik, cuba kita angkat salawat, angkat suara. Dan jangan segan, jangan malu. Bid'ah datang dari mana tuan-tuan? Kalau kita selawat ke atas Nabi kuat-kuat, bukan kuat macam kita azan tu, tak ada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, contoh kata macam tu tuan-tuan. Kalau nak kata benda tu bid'ah, nombor 1 ayat ni dibacakan sebelum khatib naik atas mimbar tu dulu bid'ah tu. Sembahyang kita dekat Saudi, sembahyang kita kat Mesir, kat negara Arab, tak ada jumpa ni. Lepas azan pertama, azan khutbah terus. Betul tak betul? Tuan-tuan, kan gitu. Kalau nak tembak, kalau nak kata bid'ah selawat ke atas Nabi, tembak dulu penasyid ke penyanyi ke yang selawat ke atas Nabi guna drum, guna gitar-gitar tu. Tu dulu tembak. Sebelum kita ajak orang ramai-ramai selawat ke atas Nabi. Ya harusnya kita bangga tuan. Rugi bertahun-tahun, berpuluh tahun kita ini diperdengarkan dengan ayat itu, tapi tak nak selawat ke atas Nabi SAW. Jadi tuan-tuan, ini terjadi di Singapura. Dan ini pun kalau kita serius dan tak nak malu-maluin jadi umat Nabi Muhammad SAW, boleh kita buat. Pilihan di tangan kita tuan-tuan. Ya, soal diikuti jemaah ke, jemaah kata apa ke, itu bukan soalnya lah. Yang penting kita sampaikan dulu perkara ini. Dan saya sampaikan, ini tuan-tuan, ada satu masjid, ada satu surau An-Nur section 20 Shah Alam. Cuma cara dia tu tak sama dengan AJK ni. Yang Raudatul Firdaus Alam Budiman dia agresif sikit. Surau An-Nur section 20 Shah Alam itu, dia minta setiap bulan kalau boleh sebelum kita sampaikan khutbah, waktu sampaikan tazkirah tu, repeat balik tazkirah yang sama yang entah ceritakan sebelum ni. Kenapa Syekh? Hari entah ceritakan tazkirah ni semua selawat, tapi minggu depan dah lupa, minggu depan lagi dia dah lupa, minggu depan lagi dah lupa. Jadi tuan-tuan, itu tepuk dada tanya iman lagi, ya? Tanya diri kita, sebab memang khitabnya, peruntukan ayat ni, ya ayyuhalladzina amanu, hei kalian-kalian yang beriman. So kita harus ada rasa segan seandainya kita ini malu untuk selawat ke atas Nabi. Ini syiar, perkenalkan kepada anak-anak kita. Diikut tak ikut tu nombor 100 tak penting tuan-tuan, tapi kita tahu respon itu dengan selawat ke atas Nabi, ya kita selawatlah. Jarang-jarang kita dapat berkumpul ramai-ramai, dikumpulkan oleh Allah ramai-ramai di masjid pada suatu masa. Itu sangat rugi kalau kita tak gunakan momen ini untuk mensyiarkan ataupun menyampaikan pada orang-orang di sekeliling kita akan selawat ke atas Nabi. Dan selawat ke atas Nabi tak ada ruginya tuan-tuan. Satu selawat dibalas 10 oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahu, kita hafal hadisnya, man salla alayya wahidah sallallahu alaihi ashran. Yang bagi hadiah terus adalah Allah. Apa yang memberatkan sangat mulut ni untuk selawat ke atas Nabi pun tak tahu. Macam ada emas saja dalam mulut ni. Kot ada emas 100 kg tak apa, 1 gram pun tak ada. Kita punya ailio ni banding dengan ailio burung walet tu, tak ada harganya. Masam, busuk tuan-tuan. Tapi kalau nak selawat ke atas Nabi, dinilai oleh Allah dan diberikan kepada kita paling tidak 10 pahala selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah yang bagi hadiah. Kita repeat balik perkara tersebut. Kita ingatkan balik perkara itu. Baik tuan-tuan, itu saja saya fikir tazkirah malam hari ini atas posisi saya menggantikan kuliah Ustaz Tunggul Wahidin Soekarno. Ustaz Tunggul kirim salam pada tuan-tuan dengan lafaz Assalamualaikum, minta tolong didoakan agar Allah angkat penyakitnya, berikan kesembuhan pada beliau. Doakanlah
seandainya Allah kembalikan lagi kesihatan, bulan depan insya-Allah dia boleh ngajar lagi tuan-tuan dan juga puan-puan sekalian di surau yang kita kasihi ini insya-Allah. Dan seperti biasa sebelum kita tutup tuan-tuan, kalau ada keuzuran Ustaz Tunggul itu semuanya kembali dikenakan kepada saya, yakni untuk mencari dana untuk pondok kita yang ada di Indonesia sana, Jadi dana-dana ataupun wang pembangunan untuk maintenance, bayaran elektrik, kemudian juga bayaran guru-guru kita dekat sana, bayaran tukang masak untuk mensupport yang namanya anak-anak yang tak mampu untuk bayar yuran, semuanya datang dari jemaah Malaysia. Boleh dikatakan 90% datangnya daripada tuan-tuan puan-puan yang tak pernah melarang Ustaz Tunggul Wahidin untuk bawa tabung ajaib ni itu. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, nanti kalau ada di antara tuan-tuan yang nak infak sebahagian hartanya, saya minta maaf, tabung tu saya tak bawa, tertinggal. Saya bukan tertinggal, saya tinggal di Masjid Al-Ihsan Seksyen 24 Shah Alam, sebab waktu kuliah tu dapat telefon dari hospital. Emergency untuk saya kejar ke hospital waktu tu lah. Pergi tengok keadaan Ustaz Tunggul Wahidin. Masa tu situasinya dia dah sampai nak di CPR keadaannya. Jadi saya tinggal sampai sekarang tak terambil-ambil lagi kotak tu. Jadi minta tolong pada pihak AJK Masjid, mungkin pinjamkan tabung daripada surau, nanti masukkan ke dalam plastik ataupun bentangkan sejadah yang ada di belakang untuk tuan-tuan infak. Tak kisah berapa banyak pun itu bukan masalahnya. Yang penting keikhlasan tuan-tuan tuan-tuan puan-puan dalam membantu kami lah, dan kami hanya mampu untuk membalas kebaikan tuan-tuan dalam menginfakkan harta dengan berdoa kepada Allah. Dan bunyi doa ini Rasulullah panjangkan kepada Sayyidina Abdul Rahman bin Auf, barakumullah fima amsaktum wa fima ataitum. Semoga Allah memberkati apa yang ada dalam simpanan tuan-tuan dan apa yang sudah tuan-puan keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Selamat bermujahadah dalam hari-hari kita boleh untuk berpesta ibadah ini. Jangan sia-siakan 8 hari yang akan kita lalui ke depan dengan hal yang sia-sia. Semoga kita termasuk di antara hamba Allah yang diberikan kekuatan melakukan ibadah tambahan yang lebih daripada hari-hari biasa dan diberi kekuatan untuk dapat meninggalkan kemaksiatan. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tutup pertemuan kita dengan sama-sama membaca tasbih kafarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.